Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Minta maaf tuan-tuan eh. -tuan, ya. uh, saya tengok saya baru je cakap tadi. Tiba-tiba dia terus off dia sendiri. Uh, dia tak apalah kan. Terima kasihlah eh kerana sabar dengan saya ni. Kadang-kadang iyalah. -kadang, um, ah. Kejap saya nak kata I think saya nak kena tukar laptop saya juga ni. Uh, I cannot have I cannot use this laptop. Tapi Bukan kadang bukan dulu lap laptop saya Yalah laptop saya satu lagi dah kena rampas polis kan <laughs> yang tu yang tu actually quite good yang Huawei ni dia ada masalah sikit I think I need to change to a new laptop nantilah not now lah nantilah new laptop tu kalau ada saya akan pergi kepada new laptop tu lah kot uh, insyaAllah lah kalau kalau ni tuan-tuan takpelah insyaAllah lah I will I will take new laptop uh, saya akan tengok macam mana terima kasih jugalah yang terus sabar menanti saya kan Regatless, benda-benda macam ni. You know. so, adalah, eh. di through and through. So, kita akan berbicara beberapa perkara. Antaranya adalah, benarkah dawaan mengatakan uh, ahli parlimen yang berkempen semalam, saya tengok secara live, uh, ahli parlimen uh, Tanjung Karang, Barai Baru satu berkempen bagi pihak uh, calon uh, DAP Pakatan Harapan di malam, malam tadi, sewaktu di Kuala Kubu Baru dan mereka telah dipecat. Tapi sebelum itu, kita pergi kepada berita, beberapa berita tempatan terlebih dahulu. Okey. Okay? Alright. Okay. Okay. Ah, menarik tuan-tuan. Eh? Hari ini, Bank Negara Malaysia mengekalkan OPR pada tahap 3% dan dijangkakan untuk 2024 ini OPR akan kekal kepada 3%. Jawatan Kuasa Dasar Monetary atau Monetary Policy Komiti Bank Negara Malaysia membuat keputusan untuk mengekalkan kadar semalaman, kadar dasar semalaman atau overnight policy rate pada kadar 3% dalam mesyuarat hari ini. Menurut Bank Pusat, ekonomi global terus berkembang berikutan pasaran pekerja yang berdaya tahan di beberapa negara dan pemulihan perdagangan global yang berterusan. Pada masa depan, pertumbuhan global dijangka berkekalan kerana rintangan daripada dasar monetari yang ketat dan sokongan fiskal yang berkurangan akan disokong oleh keadaan pasaran Uh, pasaran pekerja yang positif serta inflasi yang terus menurun katanya Bank Negara Malaysia berkata perdagangan global dijangka terus mengukuh berikutan peningkatan kitaran teknologi yang berterusan walaupun katanya walaupun kadar uh, inflasi berterusan dan inflasi teras global terus menurun pada bulan-bulan kebelakangan ini kadar uh, disinflasi telah menjadi perlahan di beberapa uh, ekonomi maju ini meningkatkan prospek kadar faedah untuk kekal tinggi bagi masa yang lebih lama khususnya di Amerika Syar Amerika syarikat. Proses pertumbuhan terus bergantung kepada risiko pertumbuhan menjadi perlahan disebab terutamanya oleh ketegangan geopolitik yang semakin meruncing, inflasi sebenarnya lebih tinggi daripada jangkaan dan volatility dalam pasaran keuangan global uh, katanya. <coughs> uh, dalam berita baik ni juga ah eh, di mana um, kadar ataupun uh, uh, kalau kita lihat eh bahawa tidak ada peningkatan daripada segi Bank Negara OPR Bank Negara Malaysia tidak ada peningkatan daripada OPR Bank Negara Malaysia insya-Allah. Um dan daripada situ juga kalau kita lihat hari ini ya uh, bursa saham telah melepasi uh, mata 1600 mata. Kan uh, uh, bursa saham telah melepasi 1600 mata. Uh, telah melampasi 1600 mata. Uh, apa orang kata, breaking mark yang kita, bukan hari inilah lebih kurang uh, apa orang kata, dua hari yang lepas telah melepasi uh, apa orang kata, 2,600 mata, melepasi jangkaan uh, sorry, me, menepati jangkaan sebagaimana yang diramalkan oleh beberapa pakar ekonomi mengenai perkara ini yang akan berlaku menunjukkan kekuatan ekonomi negara kita yang sekarang ini. Bursa saham terus meningkat melipasi pasar paras 1,600 mata Bursa Malaysia meneruskan aliran menaiknya sorry uh, untuk Ditutup melepasi paras utama 1,600 hari ini didorong oleh sentimen positif pelabur dan keyakinan berterusan terhadap kemungkinan penurunan kadar faedah global kata seorang peniaga. Pada 5 petang KLC, uh, FTSE uh, Bursa Malaysia KLCI meningkat 0.52% atau 8.29 mata kepada 1,605.68 uh, berbanding 1,597.39 ketika ditutup pada Isnin. Pada keseluruhannya kaunter untung mengatasi kaunter rugi 684 kepada 455 manakala 498 tidak berubah 676 tidak dinaga dan 14 pula digantung. So daripada kita tengok daripada sisi kadar inflasi dia apa orang kata tidak tidak terlalu tinggi kita kata kita tengok OPR tidak dinaikkan bursa saham sekarang ini melepasi 1600 mata indikator indikator kepada pengukuhan ringgit juga indikator kepada ekonomi kita menunjukkan dia menuju ke arah yang lebih positif Uh, dan kita tahu eh uh, perkara-perkara sebegini memang kita sudah jangkakan akan dan bakal berlaku disebabkan oleh uh, dasar yang dikemukakan yang dibuat oleh kerajaan sekarang ini adalah dasar yang menemati kehendak pasaran uh, dan uh, sesuatu yang me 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 mewujudkan keyakinan kepada para pelabur terutamanya dalam uh, dalam ekonomi di dalam negara kita itu yang paling penting sebenarnya dan perlu untuk kita sokong dan dokong. saya tak i don't intend Tuan-tuan saya baca benda ni supaya tuan-tuan ada ada pengetahuan lah bahawa oh ini sebenarnya yang berlaku pada kadar ekonomi kita and we are going to the right direction tu yang paling penting alright <coughs> um, uh, ucapan Perdana Menteri eh, kalau kita tengok di Terengganu ni cerita lain pula eh. noktah kemiskinan tegar di, di Terengganu dalam masa 2 bulan ha, ah, menurut Perdana Menteri Perdana Menteri Datuk Seri Ibrahim meminta semua agensi persekutuan ha, di uh, Terengganu menyelaraskan gerak kerja bersama kerajaan negeri bagi memastikan masalah kemiskinan tegar di negeri itu dinoktahkan dalam tempoh 2 bulan. Menurutnya berdasarkan statistik terdapat 1663 keluarga berada dalam kelompok miskin tegar di negeri itu sehingga 2 Mei lalu. Insya-Allah di negeri Terengganu kita boleh noktahkan kemiskinan dalam tempoh 2 bulan yang akan datang. Besar harapan saya agar semua kementerian dan agensi yang berkaitan memberi perhatian khusus dalam melaksanakan dan memastikan kelancaran perancangan dan juga pelaksanaan projek di Tengganu secara berkesan <coughs> dan menarik juga tuan-tuan eh, um, dalam pertemuan yang sama juga eh, bila Perdana Menteri pergi tereng Terengganu, Anwar Samsuri adakan perjumpaan tertutup Perdana Menteri hari ini mengadakan perjumpaan tertutup bersama Menteri Besar Terengganu Samsuri dan menghadiri taklimat berhubung pembangunan negeri itu di Wisma Darul Aman ketibaan uh, Anwar Ibrahim 3.35 petang itu disambut Ahmad Samsuri selain timbalan Perdana Menteri Fadilah Uh, dan juga menteri ekonomi kalau tak silap saya lah Setiausaha Kerajaan Negeri Tengku Farau Hussein. Mengenai Anwar juga ialah menteri ekonomi, menteri perladangan dan juga menteri kesihatan Dr Zul serta barisan exco kerajaan negeri. Taklimat yang berlangsung kira-kira 1 -kira jam 75 minit itu eh, sorry 75 minit itu turut disertai Ketua Setiausaha Negara Dr Muhammad, uh, sorry Muhammad Zuki Ali dan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam. Anwar kemudian hadir di majlis sambutan MD Fitri Madani di Terengganu uh, di Kompleks Sukan Negeri Kuala Nerus. Okey. <tuh> sebenarnya kalau ikutkan memang itu adalah program sambutan Adil Fitri di Terengganu sebenarnya. So, uh, Datuk Syed Anwar Ibrahim telah menyatakan tidak ada sambutan Adil Fitri di Putrajaya secara besar-besaran buat sekali. Sebaliknya, diserahkan kepada negeri-negeri yang nak buat dan beliau akan pergi ke negeri-negeri tersebut. Uh, kerana yang pertama, itu lebih jimat kerana dah, uh, apa orang kata, dia, dia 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 terus kepada rakyat. Bukan jimat, tapi terus kepada rakyat dan Datuk Syed Anwar terus boleh pergi kepada rakyat. Sebab bukan semua orang mampu dan boleh pergi ke Putrajaya pun. Jadi dengan pergi ke tempat-tempat sebegitu, maka itu adalah lebih baik. Yang kedua, kalau kita tengok uh, dalam uh, orang kata apa dalam uh, pertemuan tersebut sebenarnya Datuk Seri Anwar Ibrahim menyentuh soal uh, kemiskinan tegak. Okay, kita kena faham. Eh? Kita kena bezakan pemerintahan daripada zaman Tun Mahathir dengan zaman Datuk Seri Anwar Ibrahim kita dapat saksikan bagaimana zaman uh, apa orang kata Datuk Seri Anwar Ibrahim ini amat sebenarnya fokus kepada apa tuan-tuan dia fokus kepada untuk membantu rakyat. Tadi saya baru habis interview daripada Cakap Hub eh. Ha. Jadi tuan-tuan boleh tengok kat YouTube Cakap Hub lah berkenaan dengan uh, dan salah satu perkara yang yang ditanyakan kepada saya adalah berkenaan dengan reformasi. Kenapa? Yalah Datuk Seri Anwar tentang reform adakah mati dan sebagainya. Kemudian saya kata, kalau kita fikir secara logik, apa yang Datuk Seri Anwar Ibrahim kejar lagi sekarang ini? Umur dah 77 tahun. Apa lagi yang dia kejar? Dia tak perlu kejar kekayaan, malah sebab itu dia tak ambil gaji. Kan dia tak ambil gaji, dia tak ambil allowance daripada kazanah dan sebagainya. Dia tak perlu lagi kejar kekayaan-kekayaan tersebut. Sebab Datuk Seri Anwar Ibrahim ni dia daripada zaman muda, daripada tahun 20-an, fokusnya adalah kepada rakyat. Perjuangan dia sentiasa kepada rakyat. Kita ingat dulu pada zaman yang apa orang kata baling demonstrasi masa di zaman pelajar, kemudian dia buat yayasan anda, kemudian dia is always about macam mana cara nak membantu rakyat. Kontras dengan cara pemerintahan Tun Mahathir yang menghukum kita ingat dulu kan negeri yang dihukum seperti Kelantan Terengganu even Sabah dihukum kalau tuan-tuan ingat eh, masa tu PBS keluar daripada Barisan Nasional PBS antara yang dihukum dihukum oleh Tun Mahathir pada waktu itu sehingga Sabah agak menderita jugalah tetapi Datuk Seri Anwar tidak melihat kepada perkara tersebut kerana Datuk Seri Anwar dia melihat kepada rakyat anda telah mengundi dan telah membuang undi anda pada pilihan raya yang lepas dah habis dah cerita tu sekarang ni yang dia nak lihat ialah bagaimana dia sebagai seorang Perdana Menteri kepada rakyat Malaysia. Dia bukan Perdana Menteri kepada ahli PKR, kepada ahli PH atau penyokong-penyokong yang mengundi beliau dan juga parti beliau. Bukan. Sahaja. Dia itu juga. Tapi bukan itu sahaja. Setelah selesai pilihan raya, dia melihat dengan kacamata dia adalah Perdana Menteri kepada seluruh rakyat Malaysia. Concern dia adalah bagaimana pembangunan yang sepatutnya ada di negeri-negeri maju seperti Selangor, Kuala Lumpur uh, dan juga Aswak Pinang dan sebagainya boleh kita apa orang kata semarak ataupun kita boleh bawa ke negeri-negeri yang mundur seperti Kelantan, Kedah, Terengganu, Perlis umpamanya. Ini antara negeri-negeri yang beliau beliau tinjau dan lihat dan bangunkan bersama. Kan walaupun Walaupun buat kata Datuk Seri Anwar Ibrahim, kalau ka, kalau kamu minta baik-baik, saya bagilah. Ini minta pun cara macam nak maki, cakap kata bukan-bukan, tuduh bukan-bukan, fitnah bukan-bukan. Kan, kata ada penyakit itu, kata macam tu, macam ni tidak bermoral dan sebagainya. Ha, itu yang di di di, di, di disemburkan ha, dan di dispraykan kepada pengikut-pengikut mereka. Tapi adakah Datuk Seri Anwar Ibrahim take it personally? Dia tak took it personally. Sebaliknya dia buat apa? Dia terus turun. Dia berjumpa dengan Menteri Besar Terengganu. Tuan-tuan, pernah ada ke tuan-tuan di mana kerajaan pergi jumpa dengan Menteri Besar-Menteri Besar? ni Menteri Besar? bukan sekali. Beberapa kali. Kedah dah beberapa kali. Terengganu dah beberapa kali. Cuma Kedah itu dia ada buat hal. Dia tak datang jumpa lah. Tapi Terengganu dah beberapa kali. Kelantan pun dah beberapa kali. Untuk tujuan apa? Tujuannya adalah bagi memastikan negeri-negeri yang mundur ini akhirnya tidak lagi mundur. Negeri-negeri yang ada miskin tegar ini tidak ada miskin tegar. Dia beza miskin tegar dengan miskin. Eh? Dia miskin tu mungkin akan ada. Tetapi miskin tegar ni tuan-tuan saya nak cerita. Bermakna even perkara paling asas pun sukar untuk dia nak dapat makanan. Perkara paling asas. Seperti kesihatan, pendidikan, makanan yang bernutrisi, sukar. So, di sinilah peranan, kita kata, seorang Perdana Menteri yang prihatin kepada rakyat. Tuan-tuan, apa yang Perdana Menteri kita... Orang kata, Perdana Menteri kita tak membantu orang Melayu. Tuan-tuan, kita ambil duit... Perdana Menteri ambil duit daripada orang kaya. Yang orang kaya, kita tahu majoriti dia bukan Melayu lah. Bagi kepada majoriti... Bagi kepada BAT yang kita tahu, majoriti dia orang Melayu. Apa lagi Perdana Menteri kita tak tolong? Apa lagi Perdana Menteri kita ni tak tolong, tuan-tuan? Tuan-tuan, majoriti pegawai kerajaan itu adalah orang Melayu. Apa Perdana Menteri dan Bumi Putera lah. Apa Perdana Menteri kita tak tolong dengan menaikkan gaji yang 12 tahun tak naik? Apa yang Perdana Menteri kita tak tolong? Kan? Tapi adakah dia memain sentimen tengok saya telah membantu Melayu? Tak. Sebab dia tahu bila dia buat demikian bukan setakat Melayu. Bangsa lain pun akan turut merasa laba yang yang apa orang kata yang diberikan ada juga bangsa India of course lah yang miskin. Ada juga bangsa Cina yang miskin. Bukan semua orang Cina tu kaya. Dan juga bukan semua orang Melayu tu miskin. Ada juga Melayu yang T20 dan T10 yang kaya raya dan maha kaya itu. Ada. But all in all, Datuk Sri Anwar Ibrahim, dia faham. Dia turun untuk membantu rakyat. Cuma, kebetulan lingkungannya, kebanyakannya adalah orang Melayu. Kita akan merasa. Ada yang kata, Is, kenapa kita tak nampak perkara itu sekarang? Itu saya kata. Ini beza reformasi dan juga revolusi. Reformasi dan juga revolusi, tuan-tuan. Reformasi ini akan berlangsung dalam satu proses. Dia akan mengambil masa. Revolusi boleh? Satu malam, satu minggu, satu bulan. Benda tu akan berubah dengan 180 darjah. Tetapi revolusi, dia ada dia punya risiko dan ada dia punya... Apa orang kata uh, Kesan akibat dia Yang besar kita kata Boleh kita buat revolusi Tetapi ja, uh, Tak faham je lah Kalau revolusi ni Mana ada revolusi yang tidak berlaku pertumbuhan darah Kita bukan nak macam tu Kita nak reformasi yang betul-betul Akhirnya diberakar kepada Politik yang matang Yang sejahtera Yang berfikir bagaimana Sebenarnya kita sebagai ahli politik ini Untuk nak Membangunkan rakyat eh, Membawa rakyat kepada Kepada orang kata apa kepada negara dan negeri yang lebih baik. Itu sebenarnya seorang ahli politik kena fikirkan. Bukan dia fikirkan bahawa oh macam manalah aku nak sakau ni? Macam manalah aku nak jadi kaya seorang-seorang ni kan? Ha, Maca ah, <coughs> <coughs> macam manalah aku nak ni? Macam manalah aku nak mm mm ni masuk bawah table ke apa under table ke, atas table ke, down the table ke kan? Ah, ha, macam manalah aku nak buat semua ni? Haa dan itulah yang berlaku, tuan-tuan. Bila kita cakap, orang tak percaya kan? Eh? Bila kita cakap dulu, orang tak percaya. Kan? Kesempatan diambil. Baru-baru ni cerita AstraZeneca. Ha, timbul cerita AstraZeneca, Zaneca Tiba-tiba ada masalah. Tak apalah, itu cerita lain. Saya malah nak bawa cerita sekarang. Tetapi dalam... Bicara kes projek Jana Wibawa, Adam Radelan ditangguh ke 10 Jun. Perbicaraan kes timbalan ketua bahagian bersatu segambut Adam Radlan Adam Muhammad yang menghadapi 12 pertuduhan rasuah dan pengubahan wang haram berhubung projek Jana Wibawa pada 27 Mei ini di Mahkamah Session ditangguh ke 10 Jun. Hakim Suzana melapangkan tarikh perbicaraan berkenaan setelah timbalan pendakwa raya Muhammad Fadli memaklumkan kepada mahkamah pihak pendakwaan tidak membantah permohonan pembelaan menangguhkan perbicaraan kes berkenaan. Hari ini ditetapkan untuk sebutan kes bagi memaklumkan mengenai status penyataan saksi pendakwaan yang akan diserahkan kepada pihak pembelaan. Peguam Alistair Brandon Norman mewakili Adam yang menghadapi lima petuduhan rasuah dan tujuh petuduhan pengubahan wang haram mengesahkan perkara berkenaan. Okay. Uh, Adlam didakwa atas satu tuduhan meminta suapan bernilai 3.5 sehingga 7% daripada nilaian projek yang diperolehi daripada Mat Jusoh Mamat yang merupakan pengarah urusan MIE Infrastructure and Energy Senam Rahat. Dia turut didakwa menerima suapan 500,000 daripada individu sama sebagai upah kerana membantu syarikat itu mendapatkan surat sama uh, apa orang kata bagi projek ya, SST I think uh, surat setuju terima bagi projek membina jalan-jalan Sungai Adam ke Kampung Banat Perlis daripada kerajaan secara rundingan terus dengan jumlah keseluruhan 47.8 juta kalau 10 juta ni tuan-tuan, 4.7 juta. 4.7 juta kalau kita bagi 2, 5% itu dah 2, 2.3, 2.4 juta. Huh, komisen dia saja 2.4 juta. Dia dapat 500 ribu ni, I think upfront ni dulu. Upfront lu 500 ribu. Balance tu, uh, 2 juta tu lepas dah dapat projek kot. Uh, mungkinlah saya anggap anda andaikan begitu. Ah ha, betul lah. Adam, sorry, Adam Radlan juga menerima tiga pertuduhan. Ini cerita lain pula. Yang tentu ni 2 juta ni. Menerima suapan berjumlah 4.1 juta. Hui, daripada Lian Tian Chuan dan Mat Yusof sebagai upah bagi tuduhan membantu Nepturis Sendirian Berhad serta Mi Infrastruktur Energy mendapatkan dua projek jana wibawa dan juga secara rasuah meminta 2 juta daripada Lian sebagai upah membantu syarikat Nepturis mendapat projek yang sama. Tuan-tuan perasan tak nama syarikat ni? Syarikat Nepturis Sendirian Berhad ni. Tuan-tuan nampasan tak syarikat ni syarikat apa tuan-tuan? Syarikat Tourist ni juga adalah syarikat yang sama uh, Kalau tuan-tuan perasan Di atas uh, Pertuduhan Atau syarikat yang sama memberi Dikatakan memberi rasuah kepada uh, Muhyiddin Yassin Bernilai hampir 300 juta ringgit Napturis. kan? Tapi dia bukanlah dia seorang Dia ada Tourist, Dia ada Bukhari Equity Dia ada satu lagi individu, uh, syarikat dan juga individu tapi total dia hampir 300 juta ringgit. Itu saya kata tadi. Kita bercakap soal reformasi ya. Eh? Mereka dok ompetikai kita punya reformasi, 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 tuan-tuan. Sebelum kita nak bercakap reformasi, kita kena bersihkan dulu the skeleton in our closets. Kita kena bersihkan dulu ni pembantai-pembantai ni. Pembantai-pembantai ekonomi kita ni. Daim mohon kes istihar harta didengar di hadapan hakim lain. Bekas Menteri Keuangan Tun Daim Zainuddin uh, memohon supaya kes gagal mematuhi notis dengan tidak mengistiakan harta termasuk beberapa kenderaan mewah syarikat dan hartanah yang dihadapinya didengar di hadapan mahkamah stesen lain di sini. Timbalan Mendok Raya memaklumkan ketika sebutan kes di hadapan Hakim Azura. Menurut Lau, pihaknya memerlukan masa untuk membalas affidavit. Memandangkan ada permohonan daripada pembelaan untuk meminda prosiding ke mahkamah stesen lain, sememohon mohon pandangan ini didengar terlebih dahulu. Saya percaya tidak bantahan daripada pihak pembelaan. Okay. So, dia nak tukar kepada hakim lain di prosiding yang lain. Pemohonan semakan daim isteri cabar siasatan SPRM ditolak. Uh, bekas Menteri Keuangan, daim dan juga keluarganya gagal dalam rayuan untuk mendapatkan kebenaran meneruskan semakan kehakiman terhadap siasatan SPRM terhadap mereka. Panel tiga hakim mahkamah rayuan yang dipengerusi Azizah Nawawi sebulat suara menolak rayuan itu. Dua lagi hakim yang mendengar ialah Hashim Hamzan dan juga Azizul Azmi. Bercakap bagi tiga-tiga pihak, terbabit, Azizah berkata mereka memutuskan siasatan agensi anti rasuah itu tidak terbuka kepada semakan kehakiman kerana ia mendedahkan proses semua itu kepada pelbagai tindakan undang-undang. Apa yang berlaku tuan-tuan eh? dia ada satu okey tadi satu deklarasi, satu lagi siasatan terhadap kes SPRM. Siasatan terhadap kes SPRM itu dikatakan eh dikatakan bahawa uh, ia menyalahi undang-undang bersifat politik dan sebagainya. Jadi pada masa itu Daim, Tun Daim dan juga istrinya telah membuat satu bantahan kepada pihak mahkamah melalui uh, peguam mereka untuk membatalkan siasatan tersebut. Mahkamah telah memutuskan, sebagaimana dua hari, tiga hari lepas saya baca, eh, mahkamah juga telah memutuskan bahawa rayuan, rayuan Daim untuk tidak meneruskan siasatan itu ditolak. Kerana itu pertama, bidang kuasa SPRM untuk menyasar apa sahaja. Yang kedua, dia akan membuka sebarang siasatan kepada keputusan dan juga semakan mahkamah. Kalaupun tak puas hati, maka kena uh, tunggu, uh, apa orang kata, kalau ada dawaan, dia kena buat dawaan. Bukannya pada masa ini, uh, apa orang kata, baru kita nak bercerita tentang soal tersebut. Ini masih lagi dalam peringkat siasatan. Sebagai mana, dua hari yang lepas, dua hari, tiga hari yang lepas, saya sebut bahawa, uh, orang kata apa, mahkamah rayuan telah pun menolak keputusan mahkamah tinggi membebaskan Muhyiddin Yassin dengan DN, DAA discharge amounting to acquittal kerana ada defektif dalam perbicaraan dengan menyatakan bahawa tuduhan terhadap Muhyiddin Yassin itu tidak defektif dan boleh diteruskan jelas dia kata maka Muhyiddin berkemungkinan besar dia akan merayu dan kalau kalah sekali lagi maka beliau akan masuk ke mahkamah untuk meneruskan perbicaraan Jana Wibawa berkenaan dengan jana wibawa, dan juga sewaktu dengannya. Alright. Okay. Now, ada satu dawaan mengatakan eh, oh PH tidak kempen. Oh dia kata PH tidak kempen. Uh, sorry, PKR tidak kempen kepada calon DAP kali ini kerana marah kepada calon DAP ni kan tak marah dia kata sebab tak memilih calon Melayu untuk bertanding. Saya ditanya juga soalan tu tadi, saya kata tak ada isu pun sebenarnya. Kan uh, tidak pernah ada isu pun berkenaan dengan perkara tersebut eh. Di mana dalam hal uh, pilihan apa pemilihan calon kita sejak daripada dulu. Sejak kita bersama dengan DAP kita tak pernah campur tangan dalam hal calon mana-mana parti yang bertanding. Itu terpulang kepada mereka. Kita boleh berunding kalau nak tukar calon kita atau tak tukar tak tukar kerusi tapi bila mereka itu adalah proses internal itu yang pertama. Yang kedua, malam tadi juga saya pergi kepada ceramah eh uh, uh, harapan. Sorry, ceramah PKA. Uh, di mana dihadiri oleh uh, YB uh, Datuk Seri Safudin Nasution. Selepas uh, uh, YB Safudin Nasution, saya pergi ke ceramah Barisan Nasional kemudian saya pergi ke ceramah Amanah. So sebenarnya apa yang ceramah DAP je saya tak pergi, tak sempat dah habis dalam masa tu kan. So apa yang dikatakan tak tak ada ataupun boikot tu kat mana? PRKKKB Fahmi sangkal dawaan PKR Tak bantu kempen calon PH Ok um, Ketua Penerangan PKR Fahmi Fazil menyangkal dawaan setengah pihak Kononnya parti itu tidak turun padang Membantu kempen calon Pakatan Harapan Pangsuk tahu dalam pilihan yang kecil Beliau juga pengarah komunikasi berkata Jadi pengarah penerangan eh Salah ni Sebaliknya Naib, Presiden PKR juga Menteri Besar Selangor dan Sudut Amiruddin adalah antara pemimpin paling kerap turun berkempen membantu calon itu di KKB. Dan itu jauh daripada realiti. Maka saya difahamkan Amiruddin mengadakan mesyuarat mingguan uh, Kerajaan Selangor di KKB dan saya pun ada di sini katanya. Dan saya juga ada hadir ke majlis, orang kata, ha, ceramah uh, parti keadilan rakyat malam tadi ha, dan tiap-tiap malam eh, sebelum itu pun ada. Eh, mungkin secara kecil-kecilan juga besar-besaran dan malam ni pun ada. So tak ada timbul sebenarnya isu perkara tersebut. Uh, dan yang menariknya tuan-tuan eh uh, dalam ceramah semalam tu juga eh, bila saya tengok dan saya lihat uh, apa yang saya perhatikan adalah calon ataupun bukan calon ahli parlimen Tanjung Karang turut bersama berkempen untuk calon kali ini. Uh, macam saya kata tadi saya tengok sendiri oh ahli parlimen Tanjung Karang turun berkempen. Kesan dia adalah akhirnya dua wakil rakyat yang kempen untuk PH bukan lagi ahli bersatu. Keahlian dari Tanjung Karang, Zulkapri, Zanapi, Adun Selat Kelang, Abdul Rashid Asyari dalam bersatu terlucut berkuat kuasa satu kerana menghadiri kempen PH di Kuala Kubu. Susah Agong, parti itu Hamzah mendakwa kedua-duanya mesti mengosongkan kerusi itu untuk memberi laluan kepada pilihan raya kecil yang diadakan di kawasan yang mereka menangi. Mereka bercakap di atas petas PH. Mengikut penambangan kita, keahlian mereka dilucut secara automatik katanya. Now, timbul persoalan ok uh, di sini kita kita berbicara sedikit eh, tentang isu ini timbul satu persoalan adakah benar bahawa mereka telah terlucut jawatan ter ahli parlimen kan adakah benar telah terlucut jawatan ahli parlimen kita tidak menafikan mereka terlucut jawatan ataupun uh, telah digantung sebagai ahli apa orang kata ahli sorry uh, what do you call that ahli parlimen eh, mereka terlucut sorry sorry bukan ahli parlimen terlucut jawatan ahli bukan terlucut sorry sorry mereka telah digantung ha, itu yang saya nak, nak nak sebutkan tadi mereka telah digantung sebagai ahli okay, kita tak menafikan perkara tersebut tetapi benarkan dakwaan bahawa terlucut jawatan mereka kerana mereka dipecat okay, tadi ini ada perbincangan juga eh? dalam dalam apa orang kata dalam kita punya Uh, grup eh, berkenaan dengan perkara ini Adakah benar Calon ataupun dua ahli parlimen ini Dia kira telah hilang jawatan Kerana mereka telah dipecat Berdasarkan perlembagaan Okey dia macam ni tuan-tuan Mana-mana ahli parlimen Yang menyatakan sokongan Ataupun dipecat daripada parti Tidak dianggap sebagai keluar parti Okey Ini kita kena jelas dulu Tidak dianggap sebagai keluar parti Nah, kenapa tidak dianggap sebagai sebagai keluar parti? Ini adalah menurut undang-undang yang telah diluluskan oleh siapa? Oleh bersatu bersatu sewaktu mereka menjadi kerajaan menurut akta kelompat parti berdasarkan perlembagaan. Jadi akhirnya sekarang ini kita telah buat satu undang-undang, uh, satu perlembagaan di mana perlembagaan tersebut menyatakan bahawa kalau sekiranya menyatakan sokongan kepada parti lain, maka boleh dipecat, maka dikira sebagai telah lompat parti. So ada dua possibilities yang akan berlaku dua, dua perkara. Satu perkara adalah bila Hamzah kata dia orang kena kosongkan dia tak semudah itu tuan-tuan ya? Maka Hamzah kena mengemukakan usul kepada speaker. okay? untuk mereka mengosongkan kerusi tersebut. Dia berbeza kalau meninggal, kalau sakit ataupun tidak fit not fit tu tu apa orang kata untuk jadi ahli parlimen atau dewan negeri, masuk penjara dan sebagainya kan atau hilang, itu cerita lain. Yang ni mereka masih ada. Maka mereka kena, uh, parti kena mengemukakan usul kepada speaker menyatakan bahawa kedua-dua mereka telah kosong kerusi kerana perbuatan itu berdasarkan perlembagaan parti. Okay, itu yang pertama. Now, speaker kena decide. Again, kalau speaker decide dan saya rasa speaker akan decide sebegini. Dia akan kata, kedua-duanya tidak dikira sebagai lompat parti. Kerana apa? Kerana perlembagaan yang diluluskan oleh parti bersatu ini bercanggah dengan perlembagaan uh, negara dan juga menurut uh, perlembagaan eh, menurut artikel saya tengok artikel berapa di dalam perlembagaan artikel 5 kot saya tengok berapa mana-mana akta atau peraturan yang bercanggah dengan perlembagaan persekutuan maka akta ataupun peraturan atau perkara tersebut terbatal setakat yang mana bercanggah ok um, eh? Okay, katakanlah keputusan uh, speaker demikian maka speaker maka mereka bersatu boleh buat rayuan di mahkamah dan fight di mahkamah katakanlah speaker mengatakan mengambil keputusan menyatakan tak betul bahawa mereka telah kira melompat parti maka kalau mereka telah kira melompat parti mereka berdua boleh juga juga bawa perkara tersebut ke mahkamah dan challenge daripada segi perlembagaan is their choice Ha, dan mereka boleh challenge daripada segi perlembagaan, aa, persekutuan Dan itu adalah pilihan mereka Alright Okay Habis dekat situ tuan-tuan Okay <tuh> Okay Saya nak buat satu cerita Isu MB Perlis Dan juga bersatu yang memohon Supaya Menteri Besar Perlis Letak jawatan Okay Supaya Menteri Besar Perlis Letak jawatan Okay Alright Isu SPRM MB Perlis Bersatu Perlis sedia jadi jadi MB ganti Syukri Ramli Pertikaian antara ketua badan pimpinan Bersatu Perlis Abu Bakar Hamzah dan MB Perlis Muhammad Mohd Syukri Yang juga pesuruh jaya PAS Perlis belum berakhir sejak tahun lalu Muhammad Syukri Ramli baru-baru ini disiasat SPRM kerana anaknya Syafiq Muhammad Syukri Susulan dakwaan salah guna kuasa memberi projek kepada anaknya yang memonopoli projek bekalan perkhidmatan dan kerja selenggara di Perak menggunakan 15 syarikat. Anda MB Perlis Anwar Anwar usaha kulit sulit kanannya telah diraman SPRM lebih awal dan 15 kontraktor telah dipanggil. SPRM memberi keterangan mengenai rasuah itu. MB Perlis telah ditahan SPRM kira-kira 9 jam 9 namun tidak ditahan reman. Untuk rekod anda MB Perlis adalah juga uh, berkahwin telah berkahwin atau juga menantu kepada Presiden PAS Tuan Guru Haji Hadi Awang. Susulan isu integriti dan kes rasuah MB Perlis itu Bersatu Perlis sedia menggalas tanggungjawab memimpin negeri itu sekiranya wakil parti itu diminta berbuat demikian. Ketua Badan Pimpinan Bersatu Perlis Abu Bakar Hamzah berkata pihaknya sentiasa bersedia dengan apa juga kemungkinan namun sebarang keputusan menteri besar tetap terletak kepada kebijaksanaan Raja Perlis. Buat masa ini kita masih belum mendapat gambaran sebenar. Namun jika apa-apa berlaku sekiranya diminta kita juga bersedia. Yang penting adalah keputusan Duli Yang Mahmulia dan pimpinan tertinggi PN Pusat. Presiden PN adalah presiden Bersatu katanya. Boleh bagi demikian kepada pemberita. Alright. Isu dia tuan-tuan sekarang ini apa yang berlaku? Di peringkat pimpinan memang desakan itu sudah ada. Dan ki, macam saya kata tempoh hari lah. Tuan-tuan boleh agak tak siapa yang dedahkan kes anak MB Perlis ni? Tuan-tuan boleh agak tak siapa yang yang dedahkan eh, kes anak MB Perlis ni? Kalau bukan orang dalam itu sendiri sebenarnya. Benda ni takkan dah tiba-tiba SPRM tak mungkin Bukan kita kata tak mungkin Adalah possibility tu ada Tetapi kan, Kalau kita lihat bagaimana Data-data tersebut Tiba-tiba jatuh ke tangan SPRM Tuan-tuan agak Dan inilah antara sebab Utama Dia sebenarnya fraction tu kan saya dah kata Fraction tersebut dah berlaku Sejak 2022 dah berlaku dah Dan 2022 dah berlaku Pertembungan itu dah berlaku sekarang ini dilihat amat jelas di mana Samsuri umpamanya. Ini apa kena mengenai Samsuri Terengganu? Dengan Azmin, kita bercakap soal pimpinan. Kan? Sebenarnya kalau kita kata tak ada, Azmin memang secara internalnya mahu MB Perlis itu diserahkan kepada bersatu. Bersatu sekarang ini mendesak empat negeri, empat-empat pas nak sapu. Bagilah satu dekat kita. Terengganu dia ambil Kelantan dia ambil Kedah dia ambil Perlis pun dia nak ambil bagilah satu dekat kita walaupun kecil kan walaupun kecil bagilah satu dekat kita apa isu dia bukannya nak nak banyak pun at least bagilah sesuatu perkara itu tidak berlaku tapi tuan-tuan sepandai-pandai tumpai melompat itulah dia kan bila bukan saya nak menduduh lah kan belum dia dapat bersalah lagi orang kata belum dia bersalah tiba-tiba kau nak cakap macam tu tak kita kata Yelah rm ribu Kita kata claim Ada di antara claim tu RM20,000 Yang dikatakan claim Raja Perlis masuk uh, ke dalam hospital Tapi sebenarnya Raja Perlis ke siapa Tak perlu bayar Tapi claim Juga claim Satu kesalahan Dia bukan jumlah tuan-tuan Dia perbuatan Perbuatan itu sendiri Jadi pada perbuatan itu sendiri Disebabkan oleh perkara tersebut Kita dapat lihat bagaimana the war, the tug of war, the, the pertembungan eh, di dalam di antara pimpinan-pimpinan di dalam bersatu dan juga di dalam PAS tu sendiri akhirnya sekarang ini memakan diri mereka sendiri. Ah. dan jangan terkejut selepas ini eh. Jangan terkejut sebelah selepas ini, tuan-tuan ingat perjumpaan Samsuri tadi saya sebut Samsuri dengan Perdana Menteri itu dibuat secara tertutup tanpa kehadiran media itu. Tuan-tuan agak-agak Ha. kan saya nak bukan nak kata apalah lah eh. tonton agak apa yang kita boleh simpulkan daripada situ dan juga insya-Allah nanti ada lah kalau ada perkembangan terbaru kita akan ceritakan saya pernah cerita dulu di dalam pas itu sendiri kalau kita lihat memang ada sebenarnya usaha kan? memang ada usaha untuk uh, apa orang kata nak memastikan bahawa kerajaan PAS yang ada sekarang ini kena bergabung dengan kerajaan Madani. Okay? Ada usaha tersebut. Dan daripada dulu lagi, pada awal, kalau siapa yang biasa ikut live saya, saya dah cakap dah. Daripada awal dah ada usaha tersebut. Tetapi apa yang berlaku ada tentangan yang abad amat hebat. Kenapa tentangan itu berlaku tuan-tuan? Dia isu dia bukan sama ada mereka nak atau tidak. Isu dia, siapa pergi dulu, dia akan dapat laba terlebih dahulu. Allah. susahnya sebab adalah kita kata sejap, sejap. lagi oh, sorry sorry susahnya adalah siapa yang pergi dahulu so masing-masing nak sekarang ini nak jadi champion nak pergi dahulu uh, dia ada adalah nanti tuan-tuan InsyaAllah lah kalau perlu saya saya dedahkan benda ini saya akan dedahkan benda ini nah, sebab dengar risau. kita kata belajar lagi uh, dulu dia cerdik sikit tuan-tuan lepas -tuan. tuan -tuan. yeah, video ni saya akan main kejap lagi jangan risau So pertembungan tersebut saya um, saya dapat rasakan eh, disebabkan oleh the polemik yang semakin besar di kalangan uh, pimpinan daripada Bersatu dan juga PAS ini. Mereka tidak dapat tidak tidak dapat mengekang bahawa perpecahan akan berlaku itu satu. Kedua kemarahan ahli PAS juga apabila Bersatu sendiri enggan berjumpa dengan wakil yang di apa orang kata dilantik oleh Perdana Menteri untuk berbincang dan berunding kepada pembangkang mengenai peruntukan uh, apa orang kata peruntukan uh, apa orang kata bajet kepada pembangkang. Jadi mereka mengang. Sampaikan Tuan Ibrahim Tuan Man kata kita terpaksa berhutang di Pahang lah dia kata kita terpaksa berhutang dengan along dengan peminjam kerana nak bayar office katanya. Walaupun kita tahu lah itu membongak kan. Tapi dia nak cerita kesukaran mereka itu sebenarnya Perdana Menteri dah bagi ruang untuk perbincangan. Tetapi nampak gayanya even pada masa ini kita nak kita nak bagi tahu tak ada usaha tersebut. Perbincangan tersebut ada pertemuan itu ada tetapi finalisation itu tak ada. Mereka tak nak pun bincang syarat-syarat. Apatah lagi nak bersetuju dengan syarat. Berbincang tentang syarat pun mereka tak nak Dan itu buatkan pimpinan pas bengang Sebab yang dihantar berunding Itu adalah pimpinan daripada bersatu Kan? Mereka tak nak ha, Kita nantikan Apa yang akan berlaku ni nanti tuan-tuan Apa yang akan berlaku Okay, habis kat situ Right <coughs> um, Kita semalam Saya Saya ada berdebat lah dengan seorang mamat ni Dia kata Kerajaan ini Begitu-begini uh, apa orang kata tak sokong Islam dan sebagainya Kita hendaklah undi uh, orang Islam uh, Kita hendaklah undi orang Islam Kita jangan undi orang bukan Islam Dia kata kerana kenapa nak sokong orang kafe Kemudian saya kata Dalam Tanjung Piai kan Tuan Ibrahim Tuan Man kata Kita pilih imam Kita pilih wakil rakyat Bukan kita pilih imam Ingat tak masa itu Tuan-Tuan Wika Siong MCA bertanding Lawan dengan imam masjid Daripada Pakatan Harapan Masa itu PAS berkempen bagi pihak siapa bagi pihak MCA. Apa kata Tuan Ibrahim Tuan Man? Kita bukan imam solat, tapi kita pilih wakil, sorry, kita bukan pilih imam solat, tapi wakil rakyat. Tuan Ibrahim Tuan Man. Ho. Oh. Pengundi-pengundi Melayu di kawasan Parlimen Tanjung Piai di mana dia diminta tidak keliru dengan keputusan Mufakat Nasional mencalonkan Datuk Sri Wee Jack Seng, sorry Wee Jack Seng bukan Ye <coughs> Kiong. Wee Jack Seng sebagai wakili Barisan Nasional dalam pilihan raya kecil Tanjung Piai. Timbalan Presiden Datuk Ibrahim Wan berkata, pengundi Melayu tidak perlu bimbang untuk mengundi Jack uh, Jack Seng yang berbangsa Cina kerana pemilihannya adalah wakil rakyat dan bukan untuk mengimamkan solat. Ah, ha, ini kenyataan beliau. Eh, ni lagi teruk. Eh, tuan-tuan yang kita nak pilih ni bukan imam semayang tau yang kita nak pilih ni pilih wakil rakyat. Oh, yang kita nak pilih ni pikirlah wakil rakyat. Tetapi dalam pilihan raya kali ini, kita dengar kenyataan Tuan Ibrahim Tuan Man, orang yang sama, tahun yang berbeza. Okay, saya mahu datuk berkaitan dengan ya, kita ni manusia semua dijadikan oleh Allah. Bukan kita yang pilih kaum, bukan kita yang pilih warna kulit semua kan? Jadi, adakah jadi masalah kalau orang Melayu tersebut tak boleh dicari dulu? Ibn Said Saya boleh tanya ciri-ciri Apakah ciri itu ada pada calon dia pun Mereka dikas mayat Mereka pun zakat <tama> Tak ada ciri-ciri itu Tak ada ciri-ciri itu Tapi kita pelik Masa disebut uh, Jack Sang Wei Jack -We Sang Dalam MCA itu Kan uh, Apa orang kata uh, Masa calon MCA Dr. Wei Jack, uh, Wei Jack Sang Dia tak ada pula cerita Tok Al-Zakat dia tak ada cerita pula soal semangat. So, adakah Dr. Wijek Seng tu solat? Adakah Dr. Wijek Seng tu juga bayar zakat? Hahaha. Ha, ha. so macam mana tu tuan-tuan? So malam tadi kan, saya tanya soalan itu pada Macai Pas lah. Eh, Potnik eh. Atau Arman ada juga live dengan saya. Dia. Pukul 3 pagi kita on live. Dia kata, kita, kenapa kamu nak sokong calon kape tu? Dia kata, sedangkan calon lawan dia adalah orang Islam. Saya tanya, masa Tanjung Piai tu kenapa kamu sokong calon kape Sedangkan yang lawan dia adalah orang Islam. Dia jawab apa? Ini exactly jawapan dia. Itu dulu. Sekarang lain. <laughs> Tonton dah dengar tadi Allah eh? Allah SWT sebut tau dalam Quran dia kata uh, bahawa ada eh, kaum kamu kamu adalah kaum mengambil rahib-rahib kamu sebagai Tuhan. Tahu tak apa maksudnya mengambil rahib itu sebagai Tuhan? Kemudian sahabat tanya kami tak pernah ambil rahib kami sebagai Tuhan tuan-tuan. Tuh, uh, Rasulullah dia kata Bukankah rahib kamu mengharamkan apa yang Allah halalkan dan menghalalkan apa yang Allah haramkan? Menghalal apa yang Allah haramkan dan mengharam yang apa Allah, Allah halalkan itu juga adalah syirik. Perbuatan syirik sebenarnya. Tuan-tuan, ini pilihan raya. Betul lah Tuan Ibrahim Tuan Man kata tadi, kita pilih wakil rakyat, bukan pilih wakil imam solat kita pilih wakil rakyat bukan kita pilih mufti dalam pilihan raya ini adalah pilihan raya memilih wakil rakyat kita bukan nak nak memilih mufti nak nak jadi bagi fatwa nak memilih guru agama kita bukannya nak memilih imam solat bukan kita memilih wakil rakyat apa ciri-ciri yang perlu ada wakil rakyat amanah dan berkemampuan itu sebenarnya ciri yang perlu ada pakai pada wakil rakyat. Yang sebenarnya sebenar perlu ada pakai pada wakil rakyat. Sebaliknya, fatwa mereka dia berubah-ubah, tuan-tuan. Kenapa? Itulah fatwa mengikut hawa nafsu. Sebab itu tadi sama juga saya ditanya dalam interview, dia kata, adakah anda masih berpendirian pas patut diharamkan? Saya kata, ya. Saya kata, ya, pas patut diharamkan. Kenapa? Sebab pas menggunakan agama untuk tujuan politik. Ada orang berhujah kat saya, saya kata dalam live, tu, dalam wacana tersebut. Dia kata, ada orang berhujah kepada saya. Eh, Islam tak boleh dipisahkan dengan politik. Saya kata, saya setuju. Islam tidak boleh dipisahkan politik. Politik tidak boleh dipisahkan dengan Islam. Tetapi parti politik tidak boleh uh, mengatakan mereka membawa Islam. Mereka boleh mengikut lunas Islam, tapi mereka tak boleh mendakwa mereka lah Islam. Ha, itu poin saya. Parti politik bukan Islam. Islam adalah agama, adalah Islam, bukan parti politik. Saya kata pisahkan politik daripada parti politik. Saya bukan kata pisahkan politik tu daripada Islam. Itu beza. Parti politik dia boleh mengikut tata cara Islam iaitu adil, saksama, berhikmah, bla bla bla. Itu of course, tak ada benda yang menyanggah Islam, itulah dia Islam. Tetapi dia tak boleh kata Islam itu ada pada kami dan tidak ada pada orang lain. Kenapa? kerana Islam tu hanya satu. Kalau dia Islam habis orang lain jadi apa? Jadi kafir. Sebab Islam ni ber menyentuh soal akidah. Sedangkan parti politik itu bukan akidah. Tiba-tiba dekat sini ha inilah inilah dia inilah dia kesan dia. Mula-mula dia kata tak ada masalah, ini bukan imam solat. kita pilih wakil rakyat. Tapi hari ini keluar cerita pula, dia boleh solat ke? Dia boleh bayar zakat ke? Orang yang sama rupa yang sama, pemikiran yang sama, saya rasa tak gila lagi. Tapi bercakap dua perkara orang, dua fatwa yang berbeza disebabkan parti satu lagi tak sama dengan dia. Bayangkan kan, bayangkan tiba-tiba katakanlah ini ceritalah. Tahun depan, PAS bersama dengan DAP balik. Bersama dengan Pakatan Rabban katalah. Tuan-tuan agak fatwa itu berubah tak? Fatwa itu berubah tak? Jadi kenapa dia berubah tuan-tuan? Ingat tak dulu PAS pernah Tunggu Guru Haji Hadi sendiri pernah mengatakan Bahawa wajib sokong DIP Haram sokong UMNO Tuan-tuan ingat Haram sokong UMNO Wajib sokong DIP Tak lama lagi Kalau tuan-tuan tak ingat Boleh google Jumpa je ya. Kan Jumpa je ayat tersebut But why This happen the way it is Itu saya kata tadi Saya kata tuan-tuan Islam dia ada kerangka dia Islam di dalam parti politik kita boleh guna jadi asas untuk memantau yang mana boleh, yang mana tak boleh. Isu dia bila dia ambil Islam tu dan dikata kami bawa Islam ni adalah kami dan kami adalah Islam. Itu yang menjadi masalah. Islam adalah kami dan kami adalah Islam. Kerana apa? Sebab kamu kalau kamu tak join kami, ah maka kamu tak Islam lah. Di situlah lahir Imam dua, ada dua imam semayang tak sah, sembelihan tak halal pemilihan tak tak boleh terima kahwin cerai kubur tak diterima selain-lain masjid itu yang jadi macam tu tu Itu yang menjadikan perkara itu sedemikian sebenarnya dan selagi mana perkara ini ada benda ini dibiarkan kita akan menghasilkan kita tak akan dapat menentang ekstremisme di dalam negara kita Menteri KDN ada kuasa untuk membatalkan PAS, dia batalkan PAS. Tapi PAS boleh jadi parti lain. Parti orang Islam. Parti untuk orang-orang Islam ke? Parti untuk Muslimin ke? Whatever lah dia nak panggil. Sahabat sahabat Muslim, Ikhwan Muslimin ke apa? Whatever lah. Han, dia tak, even Ikhwan Muslimin pun tak pernah claim dia adalah parti Islam. Dia adalah perjuangan, dia saja bawa perjuangan Islam. Tak ada. Han. So, teruskan. Dia nak dengan parti apa sekalipun. Nama apa sekalipun. Tetapi, Jangan kata kami yang saja yang bawa Islam. Di situlah mula-mula kalau dia yang claim bawa Islam akhirnya siapa tak bersama dengan mereka apa jadi tuan-tuan? Kafir, munafik, liberal, fasik. Ah ha, itu semua keluarlah label tu. Kan? Ha, bila dah kafir mengkafir, dah kafir apa jadi? Eh dah kafir halal lah darah. Bila dah halal darah apa jadi? Ah. Ha di situlah pertembungan-pertembungan itu akan berlaku kan dan tuan-tuan kalau kita fikir secara logik tuan-tuan kalau kita fikir secara logik saya pernah tanya saya tanyalah kalau PAS memerintah negara kita tuan-tuan agak apa jadi kan agak-agak boleh maju ke negara kita ni tuan-tuan saya cakap dengan dengan Pak Nik semalam saya kata dia dia betul dia alim dia ulama dalam bidang agama tapi dia bukan ulama dalam bidang politik dalil saya adalah empat negeri yang diperintah semua ke laut apa negeri yang PAS boleh banggakan? Kan? Dia kata, kami adalah benar kerana kami tak pernah kalah kat Kelantan. Yalah, kamu tak pernah menang Malaysia. Adakah menunjukkan kamu salah? Malaysia kamu tak pernah menang. Sabi kami pernah menang tiga. Itu sebab kamu terbuat atap. Kamu tak pernah menang pilihan raya pun. Oh, tak payah bangga sangat. Kan? Uh, alright. Itulah tuan-tuan. That's what happened. And that's the way it is. <laughs> Okeylah, lah, ha, habis kat situ. InsyaAllah. Ha, kita jumpa lagi. Ha. Terima kasih. Ha, 5-6 ribu yang menonton kita ni. Dan selamat malam.